Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji-pujian kehadrat Allah Subhanahu wa taala, penguasa sekalian alam. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat dan mereka yang mengikuti Rasulullah hingga ke hari akhirat. Seterusnya, ibu-ibu, bapa-bapa, sidang penonton yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada petang 8 Jamadil Akhir ini, kita akan sekali lagi bersama dengan yang berbahagia Habib Ali Zainal Abidin, pemimpin Majlis Ta'lim Darul Murtada, membincangkan tentang surah Al-Kahfi. Pada minggu lepas, yang berbahagia Habib telah membuat sedikit pengenalan tentang surah Al-Kahfi serta kupasan sebahagian daripada ayat pertama surah tersebut. Dan pada hari ini, kita teruskan kupasan bersama yang berbahagia Habib. Silakan Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita melanjutkan kelas tafsir surat Al-Kahfi, bersama-sama kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita manfaat daripada ilmu yang akan kita kaji dan kita pelajari, dan diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan juga hidayah serta keazaman untuk mengamalkan ilmu yang kita dapat pada hari ini insya-Allah. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lima wat-tadhakkura wat-tadhkira wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifadah wal-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad-dalalati ila al-khair wad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi, amin Allahumma amin. Dalam ayat yang lalu kita perbahaskan berkenaan dengan ayat yang pertama daripada surat Al-Kahfi, yaitu yang dimulai dengan Alhamdulillah alladzi anzala ala abdihil kitaba walam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillah mempunyai dua makna sebagaimana yang dalam kelas yang lalu saya jelaskan, yaitu mempunyai makna ta'lim, pengajaran daripada Allah, cara memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga mempunyai arti suruhan daripada Allah untuk memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam memuji kepada Allah atau kalimat alhamdu merangkumi dua arti utama. Yang pertama adalah pujian, yang kedua adalah syukur. Ats-tsana'u wasyukru, pujian dan syukur. Setiap syukur pasti adalah memuji, tetapi setiap pujian adalah belum tentu mengandungi arti syukur. Ini disebabkan oleh kerana perbezaan antara arti memuji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Memuji itu terkadang bukan oleh kerana kita mendapatkan nikmat, tetapi syukur itu adalah bila mana sampainya nikmat kepada kita. Maka dengan demikian, ulama memberikan arti kepada syukur itu adalah sarful abdi, seorang hamba yang mempergunakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala atas tujuan nikmat itu dicipta oleh Allah untuknya. Yakni seseorang bila mana diberi nikmat mata oleh Allah, apakah kegunaan mata ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka bila mana seseorang mempergunakan nikmat mata kepada tujuan yang Allah ciptakan mata itu untuk ingat mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hamba itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi memuji kepada Allah lebih general, lebih umum berbandingkan kepada syukur. Terkadang kita tidak mendapat nikmat, orang lain mendapat nikmat, tapi kita ikut bersyukur, kita ikut gembira melihat akan kurnia Allah kepada si fulan yang diberi nikmat. Kita pun mengucapkan alhamdulillah, walaupun nikmat itu bukan kita yang dapat tapi orang lain yang dapat. Maka pujian itu lebih general berbandingkan kepada syukur.
Dengan demikian kita tahu arti ayat yang pertama daripada surat Al-Kahfi, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atau segala pujian milik Allah, merangkumi pujian dan merangkumi juga syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepada apakah atau bilakah kita melafazkan pujian alhamdu kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama, bila mana kita mendapatkan nikmat. Yang kedua, bila mana kita terselamat daripada musibah, maka kita mengucapkan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilun ni'ama. Kalau kamu mendapatkan nikmat, maka hendaklah engkau jaga kehormatan nikmat itu, yakni dengan bersyukur dan memuji kepada Allah. Fa innal ma'asi, kerana bermaksiat kepada Allah akan nikmat yang diberi oleh Allah kepada si fulan itu, tuzilun ni'ama, akan menghilangkan nikmat tersebut. Menghilangkan nikmat boleh melalui daripada kuantitinya, yakni diambil nikmat yang Allah beri kepada si fulan kalau tak bersyukur. Terkadang hilangnya nikmat bukan daripada segi materialnya, kebendaannya, akan tetapi kelalaian orang itu di dalam mempergunakan nikmat Allah bukan pada tempatnya. Itu bahagian daripada hilangnya nikmat daripada orang tersebut oleh kerana tidak mensyukuri akan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita menjelaskan tentang alhamdulillah allazi anzala ala abdihi, yang menurunkan ke atas hambanya. Dalam ayat ini mempunyai makna yang amat cantik bila mana kita kupas atau kita kaji dan kita hayati. Allah menyebutkan dalam ayat ini sebutan hamba. Walaupun Al-Quran atau wahyu diturunkan oleh Allah bukan kepada sembarang hamba, tapi diberikan oleh Allah kepada seorang hamba berstatus Nabi atau berstatus Rasul. Tapi dalam ayat ini yang menarik perhatian kita, Allah tidak menyebutkan segala puji milik Allah yang menurunkan kepada Rasulnya atau kepada Nabinya, yang mana Nabi dan Rasul itu adalah kedudukan, pangkat kepada seseorang untuk menerima wahyu, menerima ayat, menerima kitab dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah sebutkan dalam ayat ini hambanya. Kenapa? Bila mana kita tengok dan kita kaji sebutan Rasul, sebutan Nabi mempunyai kepada satu tugasan tertentu. Rasul itu artinya duta atau pembawa risalah. Nabi itu adalah pembawa berita. Maka kaitan Rasul dengan Nabi, dengan gelaran yang ada pada Rasul dan Nabi itu, ada hubung kait tersendiri dengan satu tugasan yang Allah berikan kepada hamba itu, yaitu risalah ataupun berita yang wajib disampaikan oleh seorang berstatus Nabi. Tapi bila mana sebutannya itu hamba ala abdihi, kepada hambanya, segala puji bagi Allah yang menurunkan kepada hambanya. Hamba adalah makhluk yang tidak memiliki kepada dirinya, tetapi dimiliki oleh yang mempunyai. Maka bila mana yang mempunyai adalah Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala, yang maha aziz, yang maha kaya, yang maha mulia, yang maha perkasa, yang maha kuasa, maka kedudukan hamba kepada yang maha kuasa, yang maha kaya, yang maha pemurah, yang maha mulia itu adalah hamba yang mulia kepada yang maha mulia. Kerana yang memiliki kepada hamba itu bukan dirinya, tapi yang maha mulia tadi. Maka dengan demikian Allah menyebutkan kepada Nabi Muhammad sebutan hamba, bukan Rasul, bukan Nabi, untuk memberitahu kalau hamba ini adalah dimiliki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua hamba memang milik Allah, tapi tak semua hamba Allah mendeklar di dalam Al-Quran, ini adalah hamba aku.
Walaupun semuanya milik Allah Subhanahu wa taala, makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah bagi tahu ini segala puji milik Allah yang menurunkan kepada hambanya, yakni hamba Allah. Ini pengesahan ikrar daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan begitu kedudukan hamba itu adalah menunjukkan dekatnya hamba itu kepada yang mempunyai, yang memiliki kepada hamba tersebut, yaitu Rabbul Alamin Subhanahu wa taala. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an wal amru yauma idzin lillah. Di hari tiada seseorang dapat memiliki sesuatu termasuk dirinya, tapi segala sesuatu dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam didatangi oleh Jibril dan diberi pilihan untuk menjadi seorang raja dan rasul, kemudian menjadi hamba dan rasul, yakni rasul daripada raja, rasul daripada hamba. Maka Nabi SAW memilih untuk menjadi seorang rasul yang hamba dan rasul, bukan raja dan rasul. Kerana kedudukan seorang hamba itu adalah jauh lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba kepada Allah yang sebenar-benar hamba. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba. Segala puji milik Allah yang menurunkan kepada hambanya al-kitaba. Apa itu al-kitab? Al-kitab yang dimaksudkan adalah Al-Quranul Karim. Kenapa Al-Quran diberi nama Al-Kitab? Diambil daripada dua makna. Yang pertama, arti Al-Kitab itu adalah Ad-Dhamm, yang merangkumi. Disebabkan oleh kerana Al-Quranul Karim merangkumi kepada berita-berita sebelum zaman kita, sebelum zaman Al-Quran diturunkan. Al-Quran merangkumi berita-berita saat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada, dan Al-Quranul Karim adalah menceritakan, merangkumi berita-berita yang akan berlaku selepas zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian Al-Quran diberi nama Ad-Dhamm, yang merangkumi segala sesuatu. Wallahu taala a'lam. Ya, terima kasih Habib. Dan dalam kataan syukur atau kalimah alhamdulillah itu, setiap kesyukuran disertai dengan pujian, tetapi bukan setiap pujian itu disertai dengan kesyukuran. Kita akan sambung lagi kupasan ini selepas kita berehat sebentar. Silakan. Alhamdulillah, kembali bersama dalam Al-Kuliah secara langsung membicarakan tentang surah Al-Kahfi dengan yang berbahagia Al-Habib Zainal Abidin Abu Bakar, pengurusi pemimpin Majlis Ta'lim Darul Murtada. Kita sambung lagi kupasan ayat pertama bersama Habib. Silakan Habib. Makna yang kedua daripada Al-Kitab adalah diambil daripada Al-Kitabah atau Al-Quran diberi nama Al-Kitab. Yang pertama disebabkan Al-Quran itu merangkumi perkara yang berlaku sebelum turunnya Al-Quran, atau sebelum diutusnya Nabi Muhammad SAW, perkara yang berlaku saat diutusnya baginda Rasulullah, dan perkara-perkara yang akan berlaku di masa akan datang. Maka itu kenapa Al-Quran diberi nama arti Al-Kitab, yang artinya Ad-Dhamm, yang merangkumi segala perkara yang berlaku sebelum, saat diutusnya Rasulullah dan selepas zaman Rasulullah SAW. Sebab yang kedua kenapa Al-Quran diberi nama Al-Kitab, disebabkan oleh kerana Al-Quran itu adalah tertulis. Kitab itu adalah diambil daripada kitabatun, tulisan. Oleh kerana Al-Quranul Karim mempunyai atau kitab yang tertulis, maka Al-Quran diberi nama Al-Kitab disebab ada tulisan Al-Quran Al-Karim. Daripada arti Al-Quran itu kepada Al-Kitab mempunyai makna tersendiri, iaitu pentingnya Islam untuk mengajarkan kepada
mereka kaum muslimin akan pentingnya belajar ilmu menulis atau mahwul ummiyah, menghapuskan keummian, ketidakpandaian di dalam membaca dan menulis. Maka Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala diberi nama Alkitab, pentingnya kepada tulisan yang merupakan alat untuk kita memahami ilmu. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Dan Allah tidak menjadikan kepada Al-Quran iwaja, yakni bengkok atau tidak lurus. Di dalam maknanya, di dalam lafaznya, di dalam hubungan antara ayat dengan ayat yang lain, di dalam hubungan antara satu surat dengan surat yang lain, tiada kebengkokan hubungan di dalam Al-Quranul Karim. Bahkan tiada yang bercanggah di dalam Al-Quranul Karim. Tidak bercanggah antara ayatnya, tidak bercanggah dalam lafaznya, tidak bercanggah hubungan ayat dengan ayatnya, dan tidak bercanggah kepada minda pemikiran pembaca. Maka dalam hal ini, ketika seseorang mendapati sesuatu di dalam Al-Quran yang zahirnya bertentangan, baik bertentangan antara lafaz, antara ayat, atau bertentangan dengan cara berfikir kita. Sebagai seorang yang beriman, Allah memberitahukan kepada kita, walam yaj'al lahu iwaja. Al-Quran tak ada yang bengkok, tak ada yang tak lurus, tak ada yang tak cocok, tak ada yang tak sesuai. Semuanya mesti sesuai dengan apa saja. Oleh kerana demikian, ketika seorang sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim berkenaan dengan perkara-perkara yang bercanggah dengan naluri dan kekuatan kemampuan manusia itu sendiri ke atas apa yang telah diwajibkan oleh Allah melalui al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar, ataupun kewajiban yang Allah wajibkan ke atas mereka, mereka report kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan, ayyuna lam yadhlim nafsahu. Siapakah di antara kami ini, wahai Rasulullah, yang tak berlaku zalim kepada dirinya sendiri setelah membaca ayat Al-Quranul Karim? Allah menghendaki agar supaya manusia tidak berlaku zalim kepada dirinya sendiri. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menafsirkan bahwasanya zalim yang dimaksudkan itu yang merupakan kemampuan setiap manusia untuk mengelak daripada kezaliman. Yang tak ada yang manusia mampu untuk mengelak daripada hal yang demikian adalah kezaliman berupa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya kemusyrikan itu atau syirik itu adalah kezaliman yang besar. Ini adalah salah satu contoh di mana ada iskal muskil di antara pemahaman para sahabat berkenaan dengan satu ayat di dalam Al-Quran, satu lafaz dalam Al-Quran yang kemudian mendapati kejelasan daripada baginda Rasulullah. Intinya, tak ada perkara-perkara yang bercanggah di dalam Al-Quranul Karim. Pemberitahuan ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh manusia, memberitahukan ini Al-Quran tak ada perkara yang bengkok. Bila mana ada apa-apa yang tak sesuai dengan minda kita, dengan realiti yang ada di zaman kita, dengan apa saja yang kita hadapi di dalam hidup ini, problem bukan kepada Al-Quran. Tapi problemnya adalah macam mana nak menyesuaikan, nak memahami maksud Al-Quran yang zahirnya ada percanggahan dengan beberapa perkara yang ada di dalam zaman kita sekarang. Contohnya, ulama dahulu ketika menafsirkan salah satu ayat di dalam Al-Quranul Karim berkenaan dengan masalah tiada yang mengetahui di dalam rahim ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa ya'lamu ma fil arham. Yang hanya tahu apa yang ada di dalam rahim itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka menafsirkan bahwasanya yang dimaksudkan tiada yang mengetahui apa yang ada di dalam rahim kecuali Allah itu adalah jantina. Maka di zaman kita sekarang, bila mana dengan kemajuan teknologi semakin canggih, maka seseorang dapat mendetek, memahami, melihat jantina, janin yang sedang berada di dalam rahim
akan dapat diketahui jantina itu sebelum janin itu dilahirkan. Sementara ayat itu memberitahukan bahwasanya yang hanya tahu isi dalam rahim itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Penafsirannya adalah dari segi jantinanya. Lalu di manakah kerelevanan antara firman Allah Subhanahu wa taala yang memberitahukan tiada yang mengetahui isi dalam rahim kecuali Allah, tapi zaman kita sekarang banyak orang yang mengetahui, bermakna ada perkongsian ilmu manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak. Bila mana kita kaji, Allah tak menyebutkan bahwasanya yang hanya mengetahui di dalam rahim itu Allah tentang jantina. Allah bagi tahu Allah tahu apa yang ada di dalam rahim. Di dalam rahim ini bukan hanya jantina sahaja. Jantina proses setelah beberapa proses sebelum janin atau embrio itu berubah menjadi penentuan apa jantinanya. Daripada air mani, kemudian kepada darah, daripada darah menjadi daging. Perubahan itu tidak dapat diketahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sampai hari ini pun kemajuan teknologi tidak dapat mendetek macam mana proses pertemuan antara sel telur dengan haiwan minawiyah dan perubahan itu daripada air mani menjadi darah, daripada darah menjadi daging. Maka dengan demikian tetap arti makna firman Allah Subhanahu wa taala relevan dengan apa realiti yang ada di zaman kita. Ini ingin memberikan satu keyakinan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ingin meyakinkan bahwasanya tak ada pertembungan ataupun percanggahan ataupun ketidaksesuaian apa yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim dengan zaman ataupun dengan keadaan di mana dan bila-bila masa. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Qayyiman. Qayyiman artinya yang lurus dan meluruskan. Kalau tadi diberitahu Al-Quran tidak bengkok, maknanya dia lurus. Tapi qayyiman itu bukan hanya sekedar lurus, tapi meluruskan. Meluruskan minda kita, bila mana kita baca Al-Quran dan ada benda yang tak cocok dengan minda kita, Al-Quran dapat meluruskan supaya kita memahami maksud tujuan Al-Quran. Bukan kita nak meluruskan pahaman Quran, bukan kita nak meluruskan pahaman kita kepada Al-Quran. Yakni bukan kita nak ikutkan apa maksud Al-Quran dengan kita punya pemahaman. Tetapi kita kena menjadikan pemahaman kita sesuai dengan apa yang dimaksudkan oleh Al-Quran. Beza orang nak meluruskan Quran atau orang yang minta diluruskan oleh Al-Quranul Karim. Orang yang ingin meluruskan Al-Quran, dia akan menafsirkan Al-Quran ikut pemahaman yang dianggap olehnya lurus. Tapi orang yang ingin terlurus fikirannya dengan Al-Quran, dia akan cari tahu terlebih dahulu apa maksud Al-Quran untuk meluruskan fikirannya. Al-Quran qayyiman, yakni meluruskan kepada perkara-perkara yang bengkok, baik itu daripada yang hak, yang batil diluruskan dengan al-haq. Qayyiman, yang meluruskan. Liyunzira ba'san syadidan, untuk memberi peringatan, ba'san akan azab, seksa, syadidan, yang pedih, min ladunhu, datangnya daripada sisi Allah Subhanahu wa taala, wa yubashshiral mu'minin, dan memberikan khabar gembira kepada orang-orang yang beriman, alladzina ya'maluna as-salihat, yang mana mereka itu beramal dengan amal-amal saleh, anna lahum ajran hasana, bahwasanya bagi mereka orang-orang beriman dan beramal saleh itu ganjaran yang baik, makithina fihi abada, mereka kekal berada di dalam ganjaran yang baik itu. Fungsi tujuan diturunkan Al-Quranul Karim yang ianya lurus dan meluruskan adalah al-indharu wat tabsyir. Memberi peringatan dan juga memberi kabar gembira. Peringatan kepada orang-orang yang melanggar kepada Al-Quran,
kabar gembira kepada orang-orang yang patuh dan taat kepada panduan, ajaran, prinsip-prinsip Al-Quran. Di dalam ayat ini Allah menyebutkan tentang kabar gembira hanya kepada orang-orang beriman kepada Allah dan juga kepada Al-Quranul Karim, atau beriman kepada Allah berpandukan kepada Al-Quranul Karim. Sifat kepada mereka yang patuh kepada Allah berpandukan kepada Al-Quranul Karim adalah iman dan amal yang saleh. Di banyak ayat Allah bila mana menyebutkan tentang iman akan diiringi dengan amal saleh. Keduanya tak boleh untuk dipisahkan walaupun mempunyai tugasan yang berbeza. Iman itu adalah tasdiqun bil janan wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Iman, keyakinan di dalam hati, terungkap melalui lisan dan juga diterjemahkan melalui perbuatan. Baru iman itu menjadi lengkap. Seseorang yang mengatakan iman dengan mulutnya tanpa ada keyakinan di dalamnya, maka dia adalah seorang munafik. Seorang yang beriman di dalam hati terungkap melalui lisan tapi tak beramal dengan apa yang menjadi tuntutan kepada iman, maka dengan demikian seorang itu akan dikatakan kurang sempurna di dalam memenuhi hak keimanan. Tapi yang sempurna orang beriman adalah orang yang beriman dan juga beramal saleh. Beriman dengan amal saleh adalah satu dua sayap bagi orang-orang yang beriman. Wallahu a'lam. Terima kasih Habib. Bagi orang yang beriman, setiap isi kandung Al-Quran itu tidak bercanggah dengan naluri insaniahnya. Kita akan sambung lagi kupasan bersama Habib selepas kita berehat sebentar. Silakan. Alhamdulillah, kembali dalam Al-Kuliah secara langsung dari Seri Pentas. Bagi anda yang baru mengikuti rancangan kami pada petang ini, kami bersama dengan yang berbahagia Habib Ali Zainal Abidin, pemimpin Majlis Taklim Darul Murtada, dan membincangkan tentang Surah Al-Kahfi. Silakan Habib. Di dalam ayat ini Allah mempergunakan satu kata kerja, yang kata kerja itu di dalam ilmu bahasa Arab mempunyai makna yang istimewa. Daripada makna itu kita dapat mengetahui kenapa dipergunakan kata kerja seperti itu. Yang apa yang saya ingin maksudkan adalah firman Allah ketika menyebutkan orang yang beriman itu dengan amal saleh, Allah menggunakan kata kerja dalam bahasa Arab fi'lul mudhari'. Ya'maluna. Ya'maluna dalam bahasa Arab atau dalam ilmu nahwu bahagian daripada af'alul khamsah atau fi'ilnya, kata kerjanya itu namanya mudhari'. Fi'lul mudhari' ini artinya mempunyai makna at-tajaddud, pembaharuan, sentiasa diperbaharui. Beramal yang saleh. Beramal yang saleh. Amal saleh itu adalah sentiasa diperbaharui. Diperbaharui baik itu amal yang biasa dilakukan, sentiasa diperbaharui, maknanya setiap kali tiba atau ada peluang untuk beramal, maka diperbaharui amal itu. Tapi tidak merasa cukup dengan amal baik yang sudah dibuat dengan mengatakan saya dah buat amal baik. Allah kata ya'maluna. Mereka yang beramal saleh, yang amal salehnya sentiasa diperbaharui. Artinya tidak cukup dengan satu amalan dengan mengatakan sudah buat, tapi Allah suruh ya'maluna, yakni memperbaharui amal yang saleh. Ini yang pertama. Yang kedua, Allah menggunakan salihat. Beramal, amal saleh, plural, bukan single. Bukan Allah suruh mengatakan mereka orang beriman beramal saleh, tapi beramal amalan yang saleh. Maka bila mana Allah sebutkan plural,
iaitu menunjukkan arti banyak. Kalau artinya banyak, bermakna dalam amal soleh itu mesti banyak. Allah suruh kita banyak beramal soleh dan memperbaharui amal soleh. Ini menunjukkan bahwasanya iman tidak mempunyai penghujung. Setinggi mana, sebanyak mana amal yang kita buat, iman adalah lebih tinggi. Dan semakin seseorang menghampiri kepada kesempurnaan iman dengan banyaknya amal saleh, memperbaharui kepada amalan-amalan yang saleh. Itu orang yang beriman. Alladzina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Bagi mereka yang beriman dan beramal amalan-amalan yang saleh, ajran hasana, ganjaran yang baik. Apakah ganjaran yang baik? Makithina fihi abada. Makithin, mereka kekal berada di dalam ganjaran yang baik itu abada, selama-lamanya. Mereka tinggal di situ. Tentunya adalah tempat tinggal yang abadi, adalah syurga di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahukan orang yang beriman dan beramal saleh ganjarannya itu di syurga. Memberikan satu pemahaman kepada kita untuk bila mana kita beramal itu, jangan kita menunggu hasil daripada amalan baik yang kita buat itu nakkan di dunia. Allah bagi tahu makithina fihi abada, kau kekal berada di dalamnya ganjaran amal yang baik yaitu syurga Allah, supaya manusia setiap kali beramal amalan yang saleh itu tidak mengharapkan apa-apa balasan di dunia kecuali di akhirat. Bila mana nak dibagi oleh Allah ganjarannya di dunia, terpulang kepada Allah, tapi bukan kita nakkan dalam amal itu hasilnya kita nampak di dunia, tetapi kita lebih meyakinkan bahwasanya amal yang kita buat itu disimpan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat atau di syurga. Sedang penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pada ayat yang keempat Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa yunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada. Dan Al-Quran itu memberi peringatan kepada orang-orang yang mereka berkata bahwasanya Allah menjadikan untuknya anak. yakni Allah menjadikan, menisbahkan kepada dirinya anak. Bila mana kita kaji kepelbagaian agama yang menisbahkan kepada Allah bahwasanya Allah mempunyai anak, di dalam Al-Quran diceritakan beberapa golongan atau beberapa agama. Yang pertama adalah Kristen yang menisbahkan kalau Isa adalah anak kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, segelintir daripada golongan Yahudi yang mengatakan Uzair anak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah musyrikin Arab yang mengatakan bahwasanya malaikat adalah anak perempuan Allah Subhanahu wa taala. Lalu dalam ayat ini, yang manakah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Yaitu Al-Quran memberi peringatan kepada orang-orang, yakni mengancam kepada orang-orang yang mengatakan Allah punya anak. Maka dalam hal ini ahli tafsir mengatakan bahwasanya oleh kerana Al-Quran atau surat Al-Kahfi ini turun di kota Mekah, dan di kota Mekah pada waktu itu tidak wujud orang-orang yang beragama Kristen ataupun beragama Yahudi, yang ada adalah kaum musyrikin yang mengatakan bahwasanya malaikat anak perempuan Allah Subhanahu wa taala. Ini disebabkan oleh kerana mereka kaum musyrikin tidak suka dengan anak perempuan, bahkan menisbahkan bahwasanya anak perempuan itu membawa malapetaka kepada mereka. Maka mereka mengatakan kalau laki-laki adalah untuk kita, yang perempuan daripada malaikat adalah merupakan anak kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai sedemikian keyakinan mereka orang-orang musyrikin Arab. Maka ramai daripada ahli tafsir mengatakan bahwasanya ayat yang dimaksudkan bahwasanya Al-Quran memberi peringatan kepada orang-orang yang mengatakan Allah punya anak dalam surat Al-Kahfi ini adalah musyrikin Arab sahaja, disebabkan oleh kerana surat Al-Kahfi turun di kota Mekah, dan di Mekah pada ketika itu belum lagi wujud Kristen ataupun Yahudi. Tetapi secara umumnya, walaupun
ketika turunnya ayat ini dan surat ini di kota Mekah dan belum lagi wujud Kristen ataupun Yahudi, ayat ini juga memberikan satu peringatan kepada akan tersebarnya agama ini ke seluruh penjuru dunia, akan masuk ke Romawi, Syam pada waktu itu yang masih ramai orang-orang Kristen, akan diberi peringatan lebih awal oleh Allah Subhanahu wa taala akan bahaya orang yang mengatakan Allah punya anak, diberitahukan terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ayat ini adalah am, maka kita kekalkan akan keumuman atau generalnya ayat ini merangkumi orang-orang musyrikin Arab ataupun orang Yahudi ataupun orang Kristen. Allah Subhanahu wa taala setelah memberikan peringatan kepada mereka, Allah Subhanahu wa taala beritahu ma lahum bihi min ilmin. Ma lahum, tiada bagi mereka. Siapa mereka itu? Musyrikin Arab atau kaum Yahudi yang mengatakan Uzair anak Allah, ataupun kaum Kristen yang mengatakan Isa anak kepada Allah. Ma lahum bihi min ilmin. Mereka itu tak punya ilmu, tak punya dasar yang kuat, tak punya bukti yang kuat untuk mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai anak. Mereka dicabar berkali-kali oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mereka datang kepada Rasulullah ingin berdialog dengan Rasulullah berkenaan dengan masalah ketuhanan Nabi Isa alaihi salam. Kata Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada baginda Rasulullah dalam Al-Qur'an, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun." Perumpamaan Isa ini, ciptaannya adalah sama dengan Allah menciptakan Nabi Adam. Diciptakan Nabi Adam itu daripada tanah, kemudian Allah berfirman, kun, jadilah manusia, fayakun, maka dia jadi manusia. Daripada tanah berubah menjadi manusia, itu dengan kainunah, dengan sebutan kun dari Allah Subhanahu wa taala. Berubahlah sesuatu daripada tanah menjadi manusia. Sama juga dengan ciptaan Nabi Isa alaihissalam. Daripada seorang wanita yang tidak bersuami, bila mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kun untuk terjadi janin dalam kandungan rahim Siti Maryam, maka akan jadi. Justru yang lebih menghairankan adalah ciptaan Nabi Adam alaihissalam. Di dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala didapati ramai manusia diciptakan dengan pasangan. Ada manusia diciptakan oleh Allah tanpa ayah, seperti Nabi Isa. Ada seorang diciptakan oleh Allah tanpa ibu, seperti Siti Hawa. Ada orang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ayah dan ibu, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Maka dengan demikian ciptaan Nabi Adam itu adalah lebih menakjubkan, lebih menghairankan, lebih hebat berbandingkan ciptaan Nabi Isa alaihissalam. Ini menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk menciptakan segala ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam. Terima kasih Habib. Dan dalam kupasan ini antara yang dapat saya titipkan ialah orang yang beriman apabila melakukan amal soleh tidak mengharapkan balasan di dunia ini. Kita akan sambung lagi kupasan Habib selepas kita berehat sebentar. Silakan. Alhamdulillah, kembali bersama dalam Al-Kuliah membicarakan surah Al-Kahfi bersama yang berbahagia Habib Ali Zainal Abidin. Daripada awal hingga setakat ini, yang berbahagia Habib telah menerangkan ayat pertama hingga ayat yang keempat. Dan sebelum kita berhenti berehat tadi, Habib telah menyentuh sedikit tentang ayat yang kelima. InsyaAllah kita teruskan ayat-ayat yang seterusnya. Silakan Habib. Dalam ayat yang kelima ini, Allah mengingatkan kepada mereka yang bercakap tanpa dasar ilmu. Hendaklah mereka berhati-hati kerana percakapannya itu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka orang-orang yang mendakwa bahwasanya Allah mempunyai anak, Allah bagi tahu ma lahum bihi min ilmin. Mereka tak punya ilmu, tak ada dasar, tak ada bukti. Ketika dicabar oleh baginda Rasulullah, berdialog dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
pada akhirnya mereka itu adalah mengatakan bahwasanya mereka mendapatkan bahwasanya apa yang mereka yakini itu adalah daripada tok nenek moyang mereka yang berkata. Maka Allah Subhanahu wa taala, ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Mereka yang bercakap itu tak punya ilmu, tok nenek moyang mereka pun juga tak berasaskan ilmu ketika bercakap dan memberitahu kepada generasi setelahnya kalau Allah mempunyai anak. Mereka pun juga tak punya ilmu. Oleh karena yang demikian, dalam ayat ini Allah ingin mengingatkan kepada kita semua untuk berhati-hati bila mana bercakap, khususnya kepada perkara-perkara yang ada hubung kait dengan akidah ataupun dengan syariah, untuk tidak bercakap kecuali dengan ilmu yang jelas dan ilmu yang benar. Yang kedua, di dalam ilmu yang kita terima itu, hendaklah tidak menerima ilmu bulat-bulat dengan apa yang kita dengar ataupun apa yang kita diberitahu oleh generasi sebelum kita. Melainkan terlebih dahulu kita memastikan terlebih dahulu apa yang dikatakan, khususnya bila mana menyangkut hubung kait dengan syariah ataupun dengan agama, memastikan akan kesahihan dan kebenarannya. Kata Ibnu Sirin dalam Sahih Muslim, beliau berkata, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ini ilmu adalah agama, hendaklah kamu tengok daripada siapa kamu mengambil ilmu itu. Dalam ayat ini Allah menegur kepada mereka yang hanya menerima ilmu daripada atas tok nenek moyangnya tanpa memastikan terlebih dahulu apa yang dikatakan oleh mereka untuk memastikan kesahihan apa yang disampaikan oleh mereka. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat kalimatan. Kaburat sungguh besar. Apa yang besar ya Allah? Apa yang kau katakan besar itu ya Allah? Kalimatan. Kalimat yang keluar daripada mulut mereka. Kalimat apa itu ya Allah? Kenapa engkau sebutkan mulut mereka ya Allah? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Sungguh besar kalimat yang keluar daripada mulut mereka, daripada lidah mereka, daripada lisan mereka. Perkataan dimaksudkan adalah perkataan yang mereka katakan kalau Allah mempunyai anak. Walaupun ayat ini menyentuh tentang orang yang mengatakan Allah punya anak, tetapi Allah dalam hal ini lebih jelas menekankan bahwasanya apa yang keluar daripada lisan itu adalah mempunyai timbangan tersendiri antara berat dan ringannya kata-kata itu di sisi Allah. Bila mana Allah kata ni kaburat, besar perkataan mereka, bermakna Allah memperhatikan setiap kata yang keluar daripada lisan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhir, cakap yang baik atau diam. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, "Man hafidha ma baina lihyayhi wa ma baina fakhidhayhi dhamintu lahul jannah." Siapa orang yang menjaga di antara dua bibirnya atau dua mulutnya ini, yakni lidah percakapan ini, dan menjaga di antara dua pahanya, maaf cakap, kemaluan, dhamintu lahul jannah, saya jamin dia masuk syurga, kata Nabi SAW. Isyarat bahwasanya banyak orang masuk ke dalam neraka disebabkan dua tempat tadi, yaitu mulut dan juga di antara paha, yakni kemaluan. Sidang penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman dalam surat Qaf, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid." Tidak berkata seseorang itu dengan satu qaul illa ladaihi raqibun atid. Dua malaikat akan memantau setiap qaul, setiap perkataan, setiap ucapan. Ucapan terkadang ucapan itu adalah ucapan yang baik, walaupun terkeluar melalui lisan tanpa dengan sengaja, mungkin saja kalimat itu adalah menjadi sebab kebaikan untuknya di akhirat nanti. Terkadang ucapan itu yang keluar tanpa kita sedar, tak baik, menyakiti kepada orang lain, mungkin kalimat atau perkataan itu akan menyebabkan dia terjerumus ke dalam api neraka wal iyadu billah, seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda demikian. Allah berfirman, kaburat kalimatan, besar kata-kata mereka itu, yakni kata-kata yang mengatakan kalau Allah mempunyai anak. Makna yang kedua yang perlu diperhatikan adalah
apa yang keluar daripada lisan mempunyai timbangan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaquluna illa kadhiba. Sungguh mereka itu hanya berkata dusta belaka yang mengatakan kalau Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai anak. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Dalam ayat yang ke-6, fala'allaka, mungkin saja engkau wahai Rasulullah, bakhi'un nafsaka, mencelakakan atau membunuh dirimu sendiri, ala atharihim, atas perbuatan mereka yang tidak beriman, illam yu'minu, bila mana mereka tidak beriman, bihadzal hadithi asafa, dengan Al-Quran ini karena penyesalan daripada mereka. Penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kesimpulan daripada apa yang dijelaskan sebentar tadi, pentingnya seseorang memperhatikan kepada iman yang diberikan oleh Allah untuk dijaga dengan amal-amal yang soleh, memperbanyak di dalam amal perbuatan yang soleh, dan juga memperhatikan kepada kata-kata yang dikeluarkan daripada mulutnya, bahwasanya kata-kata itu mempunyai nilai timbangan tersendiri di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian moga-moga Allah menambah keimanan kita dan menjaga mulut kita daripada kata-kata yang tidak baik. Amin Allahumma amin. Terima kasih Habib. Alhamdulillah hari ini kita sempat menghabiskan ayat pertama hingga ayat yang ke-6 dari surah Al-Kahfi. Ada lebih kurang 104 ayat lagi yang akan dikupas oleh yang berbahagia Habib. Dan jangan lupa temu janji anda untuk bersama dengan Habib pada minggu hadapan meneruskan kupasan untuk ayat-ayat yang seterusnya. Sekali lagi terima kasih kepada Habib dan juga pada saudara di rumah. Sekiranya kita membaca keseluruhan surah Al-Kahfi pada hari Jumaat dengan ikhlas dan sempurna, insya-Allah kita akan disinari dengan cahaya rahmat dan keampunan daripada Allah hari Jumaat ini hinggalah ke hari Jumaat yang berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما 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 مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال